Juhar ki senam ketiku ing salam miseren artinya nao blok re ape jeto kunya tandra me pekna ar cele kami nak pia sok kena ina pai gi minak pia ar ale hono pai gi minak lea ar nito semua hiu kena noe baja ing sia kue ape jeto ku sita juhar ar hati hing cek kole kami dan ha video lah hasil nyel tebun pe ati hing sita macanya kue istung kat dalam wajah gi kena. Ayan oi, nyal dedek kan ya pun cek jenis kena noa. Ar. Aku rohol hakku, aku dah tasi ku lagi. Hantar eh. Ah, tasi do hakku lagi. Kameramen, kameramen apa? Agau. Nuku-nuku tu midre. Nuku-nuku midre. Kecil ka juda-juda tu. Ukuai. Nuku tali rohor hatu. Nuku juda-juda ukuai lagak kena. Arahnya gelukur. Buyan nami buyan durinya nami buyan entar dia dulu kecelakaan buyan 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 buyan. Wardo akan berdeku satu minat. Ara misalnya, nari misalnya, nana misal. Arlo pasirian kan. Artinya, artinya, kau tak singgah emang gak gua ke dia negar gak do. Kurang orang kena cek juga. Ego, nuku ni, nuku aku dah mir lagi. Thank you.
Nuar do ko saha po ang kajuru yung lusay da. Kumpay ka lakad ka eh. Kaya nang yun kami na. Kuar ha arba mena ka da ka ra ra lahas ay ko kamera. Tuk marah aku. Aku arhan tu dokumen dia. Bukan kau dah sapa alis ni, nak kau kau sapa. Bukan kau dah sapa ni ya. Kau. Kau tak ikut aku misal nak kau. Kau tu judulnya arhan. Arhan. Anak aku semalam pernah kau. Ya, bang, aku putih ke misalnya ya. Oke, ha. Ada nukun aku kena kan. Ini kok gak menukun kena ya. Aku coba. Ini bakalan. Ini buyang ya. Ini bakalan. Nukut itu apa kata nak? Ya dia respon terus. Dah lagi. Nukut ini dirku huyan talayar, hordaku nukut itu juda, ar hengku juda, nukut tak juda, ar hengku juda, hengku juda. Ar, nukut tak juda, hengkut tak juda. Tidak kisin. Ek, dua, tiga, empat, lima, enam kisin nak kanan deh. Ini dia arah thoda tu ko ekring. Thoda dale ekring ke ko? Lega kan ko? Thoda dale ekring ke ko? Thoda dale jom ke ko? Jom mana? Jom mana mirkong ke dinam dinam ke? Ini beli niam kita kor. Alang malang mana? Kor. Noiti, buaya mereka pura perak perak mite kita thora khali ni aku tak ikhna, ada torgi perak perak aku tak ikhna. Tungkai, biti rata secara.